Anda suka memancing? Jom belajar bahasa Arab sama Muallimah Masyidah. Kaifa naqulu memancing fil lughah al-arabiyyah? Hayya nata'arraf ma'an. Cantik kan jalur pada ikan toman ni? Ikan toman atau giant snakehead banyak terdapat di dalam sungai kerana ia adalah spesies ikan air tawar atau nama saintifik dia Channa micropeltes. Al-mustalahatu fis-sayd, istilah dalam memancing. Saydus samaki, memancing. Sinar, fishing rod. Bakaratun, grill atau mesin. Kutaf samakun, hook, mata kail. Tu'amun, bait, umpan. Syarakun, liur ataupun giwang. Tawafah, pelampung. Sunduk iddah, kotak memancing. Sa'idus samaki, angler ataupun mancing. Ha'ulai ba'dul mustalahat fis-sayd. Hal antum tuhibbun as-sayd? Ana kadhalik. Itu adalah sebahagian daripada istilah di dalam aktiviti memancing. Adakah anda suka memancing? Saya juga. Aktafi bihadzal qadar. Yarakum. Ma'assalamah.